Okey, lanjutan daripada kes pecah rumah pada 20 hari bulan 10 yang lalu di Pekan Baru Ipoh. Okey, pihak polis telah mengumpul maklumat dan pada malam tadi pihak polis telah pun melakukan operasi di sebuah flat lapangan perdana Kampung Rapat untuk menangkap suspek yang berkait terlibat dengan kejadian samun dan pecah rumah. Semasa tangkapan tersebut di sekitar jam 1.45 pagi tadi di flat yang telah saya nyatakan, iaitu di lapangan perdana Ipoh, Kampung Rapat, kita telah menangkap satu orang suspek bangsa Melayu, umur 20 tahun. Dan suspek ini juga setelah kita buat hujanan kencing didapati positif meth. Masa kita buat pemeriksaan di kediaman tersebut, kita dapat maklumat daripada bilik gerakan polis menyatakan ada seorang jatuh daripada flat sekitar jam 2.20 pagi di flat tersebut. Setelah menerima maklumat tersebut, pihak polis bergegas bahagian bawah bangunan dan didapati seorang lelaki Melayu telah mati. Okay, lanjutan daripada pemeriksaan juga didapati lelaki Melayu yang jatuh daripada flat ini adalah juga merupakan rakan kepada lelaki Melayu yang kita tangkap tadi. Setelah dibuat pemeriksaan lanjut, kita dapati lelaki yang meninggal dunia ini terlibat dengan 4 kes atau rekod yang lampau, iaitu 3 kes seksyen 411 KK dan 1 kes seksyen 339 KKK. Kalau macam mana pun kita buka kertas siasatan di atas sampai menunjuklah ke atas lelaki yang meninggal dunia itu. Dan lelaki yang kita tangkap ini yang berumur 20 tahun ini, kita buka kertas siasatan di bawah seksyen 395-393 KK, iaitu lelaki yang sama yang boleh dihukum dengan 20 tahun penjara dan sebatan sekiranya didapati bersalah. Kes-kes samun. Bagi tempoh Januari hingga Oktober tahun ini adalah sebanyak 1,008 kes. Berbanding pada tempoh sama pada tahun lepas, sebanyak 1,069 kes. Bermakna tahun ini kes-kes samun ini telah berkurang sebanyak 61 kes ataupun 5.71% berkurang jika dibandingkan dengan tempoh sama pada tahun 2011. Manakala tangkapan ataupun penyelesaian kes kalau berbanding tahun ini dengan tahun lepas, tahun ini kita dapat menyelesaikan sebanyak 436 kes. Manakala pada tahun lepas 2011 cuma 354 kes. Kita tengok sekali tengok macam pistol betul lah. Ibu dah boleh kok pun. Di sini boleh ya. Lepas kereta yang dia pakai dia tu boleh. Kononnya pas daripada IPD Putrajaya. Tapi kita akan siasat. Dan nombor pas. Ada. Ada landu. Datuk kecek. Datuk angkat yang ni dengan pistol tu. Pistol yang tadi. Lagi. Ha. Hello. Hello. Thank you. Hello. Juga Asro lah. Ini tempat rampasan daripada flat lapangan perdana. Okay, tengok dia ke bawah. Masyarakat khasnya warga negeri Perak ini untuk sentiasa bekerjasama dengan pihak polis
dengan cara memberi maklumat-maklumat, saluranlah kepada kita melalui media masa, melalui kita yang Facebook and so on, rakan kau ada maklum. Dan mudah-mudahan insyaAllah kita akan ambil tindakan yang cepat dan tepat serta pantas. Okay?